Okey geng, hari tu aku beli Machiko Flea Shampoo for cats ni, 225ml. Aku beli dekat Shopee, harga dia RM13. So review kata bagus. Aku tak tahu, aku beli, aku try mandi dengan kucing aku, busuk dah dia. Okey jom. Ha, ni budak ni banyak kutu ni. Eh, bangun. Mandi. Mandi, mandi, mandi. Kau banyak kutu. Jom mandi, jom. Ha, tengok. Lalat pun datang. Awak kena mandi. Relax, relax, relax. Relax. Budak ni tahu ni, kalau kena angkat macam ni, nak kena pergi mandi. Haa, mandi tak terkira, tak terkira, tak terkira. Banyak hari dah tak mandi. Ya, ya, jom, jom, jom. Ha, dah, cin kuku tu. Hui. Nanti dia keringkan badan dia sendiri. Dekat panas. Ini mandikan waktu panas je. Waktu sejuk tak boleh. Nanti dia badan tak kering, dia jilat bulu dan banyak sangat dia demam. Hey. Marah tu. Keringkan badan. Eh, marah dia tu. Marah. Eh, gimana rumah orang? Rehat.